Kita beralih ke saingan hoki Piala Sultan Johor 2022. Jurulatih skuad hoki remaja negara, Muhammad Amin Rahim akui tetap berpuas hati dengan peningkatan dipamerkan pemainnya dalam kejohanan tersebut biarpun tewas buat kali keempat. Semalam, Malaysia tewas 2-4 menentang Great Britain di Stadium Hoki Taman Daya. Corak permainan pasukan Malaysia kita mahu jelas beliau prestasi yang ditunjukkan pada aksi menentang Great Britain menjadi landasan kepadanya untuk mengatur strategi menentang Jepun esok. Hantaran-hantaran kepada rakan sepasukan, kurangkan kesilapan-kesilapan mudah. This is a lesson, pengajaran yang berguna untuk pemain-pemain untuk sentiasa kekal fokus untuk 60 minit permainan. Tapi saya kena puji mereka sebab untuk kuarter keempat boleh nampak diorang bangkit dan diorang hendak menang game ni, cuba untuk sekurang-kurangnya menyamakan kedudukan. Tapi setakat itu je yang kita mampu lakukan. Menentang Jepun esok, beliau mengharapkan pemain-pemainnya beraksi lebih agresif ketika melakukan serangan dalam usaha mendapatkan jaringan. Masa lagi Great Britain, Alice Robson.